baru masuk air keruh. Betul tu. So tadi kita jalan jauh, macam-macam jalan kita jumpa, jalan Cina semua ada. Peron kamisan. Peron kamisan semua ada. Syahdu tak? Syahdu. Syahdu, Mat. Syahdu. Dia dari KL tidur, Mat. Kau bagi muka ni sikit. Yelah, Nat. Kita dah sampai belaka kalau ada. Sampai belaka ni lah, Nat. Ui. Penat. Aku dapat dengan Pak Angat, siap lah. Kecek ni. Let's go crazy. Ini tidak dibawa-bawa eh. Ini real life. Real life. Okay, okay. Kita akan perform selepas maghrib. So sekarang kita rehat jap, bagi lalu untuk maghrib. So sekarang kita lepak sekarang di Riverside, jambatan Kampung Jawa. Yes. Oi semangat opo opo we. Semangat orang. Mangan opo? Salah ni buat apa? Buat apa mai? Dia pokok kelapa. Pokok pinang. Kan. Oh,
Guys, kita dah habis main kat Melaka. So sekarang kita kat Kelantan, guys. Tom Yam. Kat Warok Recik. Tom Yam. Tom Yam. Mana demo, bro? Demo pergi mana? Demo mana? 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 Kita dah mana lalu ni? Mana? QC ada mana? QC ada mana? Set kita. Set kita. Set kita mandi lajar. Set kita pecoh-pecoh. Set kita jangan pecoh. Tu, kita punya editor eh. Nampak tu? Mesti kena ada set editing tu. Mainan dekat tepi mainan. Boring-boring. Entah. Kau pukul? Pukul 3 pagi. So ya. Good morning daripada Klebang. So hari ni Ahad. Hari untuk kita tolak. So cuaca agak mendung, gerimis. Dia pun orang okey-okey lah, tak panas, tak sejuk. Saya pun sempoi gitu ya. Morning, Fit. Yo. Morning lah, morning. Morning, Min. Oh, Min, kalau lah. Tak ada good morning dia. Ajib. Keterusnya nak rehat eh. Morning, morning. Ah. Eh, dia kat penat lah tidur. Tidur penat. Kau ni macam mana ni, teruk lah. Zed! Hey, bangun tu Zed! Zaid! Zaid Nazim! Zaid! Bangun ni, nak check out lah ni. Bangun. Ya Allah. Zaid, kau seorang dia tak mandi-mandi lagi ni. Aku lapar. Ha. Pasal aku ngantuk. Semalam ada orang balik bantal kat muka aku. Di luahan ni mesti lagi jujur. Cik luar sikit. Luahan apa? Makan lah. Kita bersama Malaya Road, guys. Happy fucking 5 years to Malaya Road. 5 fucking years. Eh, makan mau order. Oh, dia. Tak, kalau nak cepat, okey, kita pun tak. Budak idea masa tu. Kita ceduk kan? Ceduk, tapi... Semua yang sama kan? Semalam kau korang buat bising kan? Lepas kedai aku kan? Kau kaya sangat kan? Ji, cakap sikit je. Ji. Kenapa buat tak nampak kamera? Tak. Ni vlog. Aku tak tahu lah kenapa. Style tu. Oh. Mantap siap. Nampak ini buat tempat macam ni. Tu lah. Tak peduli, kena tak
jumpa lagi. Bye. Selamat. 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 Selamat.